Nama apa awak? Faiza. Hari ini saya berada di Hulu Terengganu untuk melihat salah sebuah rumah unik. Sebuah rumah lama warisan yang hampir berusia 100 hingga 200 tahun. Kemudian telah dibina semula dan dibaiki semula sebagai homestay dan dimiliki oleh seorang kerabat diraja Terengganu, tak silap. Tetapi sayangnya beliau telah meninggal dunia di London kerana heart attack, dan rumah warisan ini yang cantik ini terbiar begitu saja sehingga sekarang dah bersemak lah naik pokok. Jadi rumah ni dimaklumkan masih lagi struktur ataupun kayu-kayu asal pada masa lalu masih kekal hingga kini. Jadi mungkin ada pihak-pihak warisan yang boleh membaiki semula tempat ni ataupun menaik taraf supaya boleh dijadikan sebagai tempat warisan. Dan rumah ini dimaklumkan adalah sebuah rumah warisan Songkit ataupun rumah tradisional lama. Rumah ini juga dikenali sebagai rumah putera Songkit. Sekarang kita explore. Rumahnya cantik ya. Jadi tangga untuk ke atas pun dah tak ada. Rumah ni banyak kecurian lah. Macam tangga kayu-kayu cengal kat sini diambil orang lah. Jadi warisan ni makin lama makin kurangan rumah ni. Jadi diharap tak mengambil lah tanpa kita kebenaran daripada waris ataupun tu. Lantai dia pun dah rapuh. Kena hati-hati kat sini.
Kita pusing-pusing dulu di kawasan sini. Rumah ni agak tersembunyi sikit pasal dia rumah paling ujung. Jadi video kali ini susulan daripada rakaman daripada Pulau Jerjak tempoh hari pada video-video yang sebelum ini bersama dengan pihak Myra Travel and Tours. Dan kali ini saya ke Terengganu secara solo daripada Pulau Pinang, Kedah dan juga Terengganu. Dan saya singgah ke Hulu Terengganu yang mana di sini terdapat sebuah rumah yang sangat besar, rumah lama tetapi telah ditinggalkan. Dan kali ini amat menarik sedikit di Terengganu kerana saya terjumpa satu video di YouTube yang mana menunjukkan sebuah rumah yang sangat cantik tetapi telah terbiar. Dan kali ini satu rakaman yang tidak disangka-sangka kerana semasa saya explore, saya dihampiri oleh sebuah kereta yang mana saya tidak tahu bahawa kereta yang masuk ke kawasan rumah ini adalah waris kepada Tengku Ismail. Dan amat mengejutkan kerana saya didatangi oleh kerabat Diraja Terengganu. Dan ini salah satu pengalaman yang menarik lah bagi saya. Jadi rumah ni memang sangat cantik lah dari segi sini bina dia. Di Terengganu ni bukan sahaja kaya dengan keindahan alam semulajadi, malah Terengganu juga menyimpan pelbagai sejarah yang mampu merungkai pelbagai persoalan yang bermain di benak fikiran. Salah satunya adalah Pura Tanjung Sabtu. Pura Tanjung Sabtu ni terletak lebih kurang 14 km dari bandarai Terengganu. Pura Tanjung Sabtu ni merupakan sebuah kompleks yang menempatkan beberapa buah rumah dan istana tradisional Melayu Terengganu. Difahamkan rumah dan istana tersebut didirikan hampir berusia 100 dan 200 tahun. Rumah-rumah lama ni diambil daripada Kampung Atas Tol, Kampung Seberang Baru, Kampung Sungai Rengas dan Kampung Nisan 4. Manakala istana ni pula diambil daripada Kampung Dalam Kota, iaitu belakang Istana Maziah. Dan rumah-rumah ini telah dipasang semula pada tahun 92 dan telah dibaik pulih sebagai homestay pada tahun 95. Pura Tanjung Sabtu ni mendapat nama hasil daripada gabungan daripada perkataan Sanskrit, iaitu pura yang membawa maksud istana, kuil atau bandar. Yang menariknya rumah ini dibina tanpa menggunakan paku tetapi menggunakan pasak. Walaupun tidak menggunakan paku, rumah-rumah ini masih kukuh sampai ke hari ini. Ini membuktikan bahawa masyarakat dahulu mempunyai daya kreativiti dalam bidang pertukangan. Jadi untuk mengetahui lebih lanjut, lebih terperinci penerangan tentang rumah ini, boleh dengar daripada sumber ataupun video yang telah dirakamkan oleh Amalini Jalil, Diploma Building Surveyor UITM Perak. Sila ikuti vlog sehingga akhir. So, kat sini ada dua guni buku. Dua guni buku lama, buku bacaan. Mungkin buku bacaan beliau. Pura Tanjung Sabtu dimiliki oleh Tengku Ismail Tengkusu, merupakan kerabat diraja negeri Terengganu yang digelar sebagai Putra Songket. Tengku Ismail adalah cucu kepada Tengku Ngah Aisyah Al-Hajah, ibni almarhum Sultan Zainal Abidin III Terengganu. Tengku Ismail adalah putra kepada Tengku Su Abdul Rahman binti Tengku Hussain dan Tengku Azizah binti Tengku Muda Ahmad. Selepas beliau mangkat, Tanjung Pura tidak lagi diuruskan dengan baik. Beliau mangkat disebabkan serangan jantung dan disahkan mangkat di Hospital Royal Brompton, London kira-kira pukul 4.30 petang. Allahyarham disembahyangkan di Masjid East London dan disemadikan di Tanah Perkuburan, Ilford.
Pura Tanjung Sabtu adalah gabungan 7 buah rumah lama menjadi sebuah kompleks rumah tradisional Terengganu. Perkataan Sanskrit Pura membawa maksud istana, kuil atau bandar. Tanjung Sabtu pula dikaitkan dengan tempat dan hari Sabtu kompleks ini dibina. Ianya terletak di atas tanah berkeluasan 14 ekar berdekatan dengan Sungai Nerus Manir. Pura Tanjung Sabtu pernah tercalon dalam Aga Khan Awards for Architecture 2007. Rumah-rumah ini telah melalui proses pasang semula di Kampung Tanjung Sabtu Jeram Mane Terengganu yang diambil dari kampung-kampung sekitarnya. Setiap rumah dinamakan sempena nama tempat asalnya, iaitu Rumah Rurendang, Rumah Atas Tol, Rumah Seberang Baru, Rumah Sungai Rengah, Rumah Tasik, Rumah Kuala Ibai dan Rumah Nesa 4 yang berusia di antara 100 hingga 160 tahun. Lantai dia agak reput sikit pasal dah berlumut kan. Bahaya. Proses pengambilan rumah dari tempat asal, iaitu reka bentuk, memasang dan membina semula serta mengadaptasi penggunaan ruang memakan masa selama 6 tahun bermula dari tahun 1992 sehingga 1998. Mula didiami pada tahun 1998 dengan menelan belanja sebanyak RM1,872,780 Malaysia termasuk upah pekerja, lanskap dan bahan mentah. Kompleks ini terletak 14 km dari pusat bandar Terengganu dan pernah dijadikan sebagai rumah tumpangan atau homestay semasa Tengku Ismail masih hidup. Tanah yang seluas 14 ekar ini dahulunya mempunyai ladang tebu, tasik dan kolam serta tempat menenun songket. Kompleks ini telah diserahkan oleh pihak Yayasan Sultanah Nur Zahirah untuk pengurusan pembinaan seterusnya oleh pihak kerajaan negeri. Pihak Museum Negeri Terengganu hanya memberi khidmat nasihat kepakaran untuk melakukan kerja-kerja penambahbaikan. Pura Tanjung Sabtu masih mengekalkan ciri-ciri kemelayuannya dengan elemen bahan rumah yang asal. Rumah ini adalah rumah bujang serambi kiri dan kanan, mempunyai satu batang tiang seri yang berada di tengah-tengah rumah. Tiang yang berada di tengah yang menghubungkan ruang rumah ibu dan ruang dapur. Sebahagian tiang diletakkan kain yang berwarna putih. Kain ini melambangkan kesucian diraja. Penggunaan bumbung panjang berpeleh di rumah tasik menampakkan lagi ciri-ciri Melayu dan seterusnya ukiran pada pembukaan yang bermotifkan flora. Dinding janda berhias dikekalkan juga di rumah tasik ini. Penggunaan pintu selap di dalam ruang rumah ibu juga menyumbangkan kepada keaslian rumah tradisional. Kat bahagian sana ada lagi bahagian, tapi ini laluan sana bahaya ke tidak untuk kita masuk.
apa ada di sebalik langsir ni? So ada lagi satu bilik. Ada bathtub kat sini, kolam mandi. Jadi kita pergi ke bahagian lagi satu. Balai ini adalah sumbangan jasa baik Yang Berhormat Toh Puan Mahani Idris Daim, pengasas dan pengerusi Yayasan Seni Berdaftar pada tahun 1996. Okey. Sayanglah bangunan ni. Terbiar. Mungkin ini antara barang-barangan beliau yang masih ada di sini. Cermin mata. Ini banyak koleksi di sini. Allah, sebab tadi jatuh. Lembut. Kena berhati-hati di setiap langkah. Silap-silap membawa padah. Weh, reput lah lantai dia.
berjalan atas tulang. Ini ukur lantai. Dan dari barangan-barangan yang ditinggalkan terbiar. Home for homes. Inilah beliau mempunya bangunan ini, kalau tak silap. Kepada Tengku Ismail bin Tengku Su. Ini masih gambar-gambar lama. Home pro home.
nanti saya ambil masa sekejap je lah kat sini. Jadi amat sayanglah, rumah lama ni memang sangat cantik hiasan dia. Lepas tu dia kelilingi dengan hutan, jadi sunyi dan menarik lah kat sini. Tadi rasa macam ada nampak gambar kat dalam ni. Ada satu. Style lama. Ke kiri, ke kanan dan ke kiri terbuka sendiri. Lock. Ke kanan. Ke kiri. Kamu gambar lama. Cuaca panas tu. Kita bergerak balik. Tak lama, eksplosi dalam lebih kurang dalam 1 jam, lebih kurang 1 jam.
Kuning ni. Memang warna dia kuning je Arab. Ha, hijau. Masak dah. Masak dah. Tapi nak ambil mana? Kait. Kait. Mana tengok. Masak lah. Ya. Dengan Tengku Ismail kawan. Ha. Dulu saya tolong juga dia uruskan tempat. Dah bila apa ni? Bila dia dah meninggal. Nama apa awak? Faizal. Nama dia Faizal. Terima kasih. Mana siang ni? Nanti saya ambil. Ambil Saya nak rakam dulu rumah ni. Terima kasih bangku ya. Saya ambil gambar. Ambil nombor saya ada apa-apa. 013. Ada apa nak kontak tu? Saya masuk dalam ni nanti kalau tu. Macam mana? Okey, jadi mak aku dah beri kebenaran. Mak aku ni adalah akak kepada arwah Tengku Ismail. Jadi dia beri kebenaran saya untuk escort ke dalam rumah lah dan makan buah duku kat sini. Rumah ni banyak kecurian lah, macam tangga, kayu-kayu cengal kat sini diambil orang lah. Jadi warisan ni makin lama makin kurangan rumah ni. Jadi diharap tak mengambil lah tanpa tak kebenaran daripada waris ataupun tu. Balik dulu. Ya? Nak pergi rumah tu. Okey, cik. Ni saya masuk video ni, cik. Senyum sikit, cik. Koleksi.
Okey, balik mana ni? Ha? Balik mana? Kat bandar, kita duduk Batu Buruk. Batu Buruk. Hmm. Ah, okey. Baik-baiklah, mandu. Okey. Okey. Banyak buah-buah sini, buah duku dengan buah rambutan. Aduh, dah lama tak manjat buah. Semput. Jadi, rumah lama ini adalah rumah penutup saya punya vlog ekspedisi perjalanan saya daripada Pulau Pinang, Kedah dan juga Terengganu. Jadi, jumpa lagi untuk eksplorasi akan datang. Assalamualaikum.